Okay. Previously, we stopped. Ah, uh, here. This is the uh, what we call the definite integration. Definite integration, which is it involve one number to another number, a b. Ingat, eh? Kalau if we draw a graph from a to b, means that. Uh, kalau kita ada graph, graph like this. Okay, kalau kita cari from A to B, meaning that we have to, uh, we want to find the area. Ingat eh? Kalau integration ialah mencari area. Kalau differentiation, we find a slope. Kita cari kecerunan. Okay, means that A is the lower limit, uh, is the lower boundary and B is the upper boundary what you want to find in this definite integration ialah luas. Luas di bawah graf. Ah, ha, yang ni yang kita nak cari luas di bawah graf dia berapa. Ah ha, sebab ah uh, kadang kita tak nampak the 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 detail of this application dalam kita punya kehidupan seharian kan. Hmm. Tapi sebenarnya kadang-kadang bila kita involve dalam satu eksperimen we want to know which which ah uh, yang mana satu yang memberi input kepada macam apa apa measurement on on this ah uh, output ialah kita kena cari kita punya ni ah uh, the detail of Area di bawah graf ni memang kena cari dalam eksperimen. Kan kita nak tahu the impact of this uh, of this production, uh, something like that. Kita kena cari bawah graf selalunya. Lepas kita dapat satu keputusan, kan kita ada bawah ni. Ialah kita punya uh, time. Uh, time yang atas ni ialah kita punya temperature On uh, darjah celsius Contohnya kita dapat kita plot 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 plotkan Okay lepas tu lepas kita plotkan tu kan Selalunya kan kita cari slope Tapi kan kadang, kadang ada conditionnya We have to find bawah ni berapa nilai dia Okay if you want to find bawah ni berapa nilainya Ialah kita kena guna ni dif, uh, Apa integration ha, Macam tu so kita tahulah nanti benda bawah ni boleh dapat menggunakan uh, integration punya calculation okey itulah uh, the real application why we have to learn the integration okey then we go for the our our this week lecture okey we continue boleh semua sihat ke boleh hmm, okey ada masa banjir tak? Kalau ada, bagi tahu tau. Sebab I have to consider sebab kita punya assignment. Nanti ada assignment dua. So, kita tahulah yang dia ada bermasalah. Sikit ha, macam tu. Okay. So, this is the properties yang previously kita dah buat latihan. Okay, this is the example ni pun saya dah bincangkan dalam last lecture. So, dia, so boleh tengok balik dekat apa? Recorded tu. Ah, uh, okay, ingat balik eh. Kita uh, kita punya final exam. Uh, topik cover on differentiation and integration je. Dua topik je. Okey nanti kan uh, fakulti macam plan untuk buat uh, macam revision macam kita buat macam revision kelas tau tapi hmm. Uh, ada pembangunan pelajar dia nak buat hari Sabtu 8 hari bulan macam tu kalau free boleh datang saya lah yang ajar. Saya ajar untuk keseluruhan uh, section. Section 1, section 2, section 3 yang memang nak perlukan extra class. Apa yang saya plan to do is I will, I will recap lah balik apa yang penting-penting on that two topic Uh, maksudnya dua topik yang masuk final ni Mungkin kita akan tengok beberapa soalan daripada final exam yang lepas Tapi untuk kelas saya sendiri Saya akan letak nanti final exam yang lepas Dekat dalam ULEARN So kamu boleh cuba Ada soalan mana-mana yang sangkut Yang mana-mana nak -mana dapat some explanation ke apa ke Kita boleh cuba dalam tutorial Dan tu kita buat nanti tutorial khas lah Last nanti mungkin lecture kita dah habis semua Nanti kita buat satu lecture yang khas untuk final exam question yang saya saya dah letak nanti kita discuss. Tapi kamu kena buat dululah. Yang mana sangkut je, yang mana tak faham je baru boleh tanya. Okey, macam tu. Okey, so this is the geometric interpretation uh, of the properties Uh, definite integral definite integral uh, maksudnya yang ni kita ada nilai definite integral ni ialah kita ada satu nilai uh, nilai luas tu kita akan dapat Okey, yang ni kita dah belajar ni yang daripada properties yang lepas. Iaitu, if we want to find the integral, bila kita nak cari kameran, integral kameran daripada from titik A kepada A, Maksudnya integral dia akan jadi kosong. Kenapa sebab kosong? Sebab dia daripada titik A kepada A which is kita tak ada luas yang kita nak cari. It always be zero. Faham eh? Ini dari segi uh, mm, gambar rajahnya lah. Sebelum ni kamu nampak properties dia kan daripada A ke A akan sentiasa dapat kosong. Kenapa? Sebab daripada boundary A kepada boundary A kat situ tak ada luas. Jadi dia kosonglah integral dia. Okay. Okay if you have question you may interrupt eh and this is uh what we call the constant multiple maksudnya if you want to find uh, A, B, contohnya kita ada daripada A kepada B, boundary dia. Lepas tu kita nak cari dia punya luas, luas tu darab K. K ni contohnya, K ni ialah 2. Contohnya K sama juga dengan 2. Maksudnya kita tahu luas tu akan digandakan sebanyak 2 lah. Ha, dia akan digandakan sebanyak 2. Luas, J luas yang ni, yang asalnya. Tapi bila Fx ni kita darab dengan dua, kalau K tu ialah dua, jadi dia akan digandakan sebanyak dua lah. Kat situ ada gandaan pada luas dia. Ha, itulah maksudnya. Okey. Lepas tu kalau kita nak cari sum area, kalau kita nak tambah. Okey, first we have Fx kat sini. Fx, nilai Fx tu yang ni. Okey, ni kan Fx campur Gx. Okey, ni ialah Fx. Okey, lepas tu kita ada satu lagi luas yang kita nak cari, campur GX. Okey, GX yang kat atas ni. Kita nak campur dua luas ni. Okey, jadi dekat situ bila kita campur dua ni, FX campur GX bermaksud kita cari dia punya luas tu akan digandakan lah. Maksudnya dia akan naik lagi ke atas. Uh, dia akan dapat keseluruhan luas ni Maksudnya pada atas sampai bawah Sebab kita cari dua-dua luas ni kan Jadi luas yang kita cari tu Mestilah bertambah Okay ni Okay Ni dari segi visualization lah Okay So kalau kita nak cari If you want to find From A, B Kita punya uh, Luas daripada A, B Lepas tu kita tambah pula daripada point B, B akan jadi lower limit sampai C. Nampak tak? B ni dekat tengah-tengah ni. Ha, kat tengah-tengah B ni. Lepas tu kita tambah lagi satu point daripada B kepada C. Bermaksud yang kita cari tu ialah dia dia fx juga dia sama fx kat sebelah sini pun fx so function dia sama dia tak terputus Okay jadi dekat situ kita tahu bahawa kita cari dia punya definite integral dia daripada A kepada C. Maksudnya kalau kita cari satu per satu, sama juga kalau kita terus cari daripada yang lower limit kita letak A, lepas tu yang upper limit kita letak C. Ha, sama juga jawapan dia nanti. Ha, okay, boleh? Lepas tu, kalau kita cari uh, uh, maksudnya min max Okey, maksudnya kalau kita ada minimum, minimum F, B tolak E, kalau kita ada something minimum, ha, kat sini, minimum value dia kat sini, okey, dia akan sentiasa kecil daripada maximum value yang kat sini lah. Okey, ni pun kita dah nampak dah. Okey, maximum dah tentulah. Maximum ni semua value yang dekat bawah graf maximum ni. Okey, dia memang sentiasa lebih besar daripada bawah value yang minimum. Bawah value yang minimum yang mana? Ingat eh, sentiasa ingat bahawa integration ni ialah luas di bawah graf. Okey, maksudnya garis kuning ni, dia punya luas sentiasa lebih kecil daripada yang hijau ni. Sebab luas yang hijau ni ialah keseluruhan yang bawah ni. Okey, boleh. And what what we call domination. Domination meaning that if our fx tu memang dah nampak dia besar dan dia di atas. Even though here ada garis yang macam kita buat graf dia kita akan dapat something yang macam berlekuk-lekuk macam ni. Okay, but we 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 can see that this dominant. Maksudnya ini lebih tinggi which is still dominant daripada garis yang berlekuk-lekuk ni. So we can say that this fx sentiasa lebih besar daripada gx yang dekat bawah ni okey gx yang dekat bawah tu okey this is how we interpret uh, the luas in term of integral dia punya luas uh, apa, apa maksudnya macam what we can interpret from the integral properties tu uh, based on the luas uh, macam tu okey okay, eh? just nak nampak dia punya gambar-gambar rajah lah. Okay, so sekarang this is improper integration. What is improper integration? Previously kita belajar definite. Definite ialah yang tertarif, maksudnya yang ternilai. Okay, kalau definite kan dia ada nilai kat situ kan definite definite integration kan dia ada nilai something kita akan dapat satu nilai which is satu nombor nombor luas dia tu contoh ni kita cari daripada 2 kepada 5 this is definite ha, uh, nanti kan keputusan yang akhir dia kita akan dapat satu value value k contohnya k lah apa-apa nombor k okey but here improper integration improper integration tu dia dia sama juga dia ada lower limit 2 dia ada uh, dia ada lower limit a dia ada upper limit b but this improper integration okey integral kita a b a b ni tapi ada satu nombor yang infinite yang tak tertarif maksudnya dia tak ter apa tak terhingga uh, okay, contohnya bila kita nak cari this kind of integration yang bawah tu, Sekejap saya hang Okay, okay contoh Sekejap saya cari kesel saya Okay, contoh yang bawah ni Eksponen X tu kan Sekejap Saya cari kesel saya lah Kamu dengar saya tak? Kesel madam Aha Dengarlah. Oh saya takut saya yeah. saya takut saya hang. Okay, so sekarang dekat sini kan Okay, dekat sini Yang ni Ni kan Dia, kalau dia kata improper tu Dia maksudnya ada satu benda yang tak terhingga Kita tak tahu dia berhenti dekat mana That's what we call improper Okay, macam mana kita nak selesaikan improper integration ni Yang ni eksponen kuasa negatif X ni kita boleh selesaikan menggunakan rule lah. Okey, tapi yang ni kejap lagi kita akan tengok how we use the rule of substitution untuk yang ni. Sebelum ni kita tak belajar lagi rule of substitution untuk yang ni. Okey, kejap lagi kita masuk eh substitution. Okay, tapi yang ni bentuk improper integration tu ialah yang ni. Dia involve satu benda. Whether it, it is apa, kalau dia dekat bawah dia akan dapat contohnya negative infinity. Ha, dia ada satu benda yang infinity which is tak terhingga. That what we call improper integration. Okay, so for this improper integration, nampak tak kat sini? Dia involve apa? Okay, kita kena ubah equation kita tu. From A to B. B sekarang ni yang atas kan? Tapi yang atas ni kita jadikan B ialah limit B menghampiri positive infinity. Dan B kita gantikan dia dekat atas. Ha, macam tu. Contohnya kalau kita ada negative infinity kat bawah. So A kat bawah tu akan menghampiri negatif infinity we introduce limit kat sini kita akan guna limit ha. so kalau contohnya macam ni kita ada dua atas dengan bawah improper integration kan maksudnya kita kena selesaikan dia menggunakan okey kita kena bahagi dia kepada dua condition ha yang ni maksudnya daripada bawah ni kepada satu titik c dan kita sambung balik C kepada satu titik yang infinity. So yang dua ni yang kita kena, yang dua ni yang kita kena apa? Ganti dalam limit. Okey, maksudnya kat sini ganti. Yang ni dia gantikan L ni sebagai lower limit. Lepas tu kepada C. Dan yang sebelah ni juga L yang dekat atas upper limit daripada C kepada upper limit. Nah, macam tu lah dia involve two condition. Dia jadi dua sekarang daripada satu ni. Okay, any question? You have to do uh, uh, something yang kita kena ubah equation tu tambah limit. So that yang like, kat atas ni dia tak ada infinity. Infinity dia dekat, dekat luar. Limit dia dekat luar. Okay, so the improper integration is said to be convergent or divergent according to this improper integration exist or not. Okay. So then kalau macam tu kita akan dapat satu jawapan whether it is converge or diverge. Converge tu apa? Converge ialah satu keputusan yang menumpuk. Converge ni ialah satu keputusan dia akan menghampiri satu titik. Macam kita buat limit lah. Limit kan kita ada menghampiri satu titik yang makin dia kecil dia menghampiri titik kosong. So this is what we call converge. Dia akan menghampiri satu titik kosong. Tapi kalau dia diverge, dia takkan menumpuk. Maksudnya dia akan sentiasa contohnya nilai dia mula-mula dia akan sentiasa lebih besar. Maksudnya dia boleh 5, dia boleh 10, dia sentiasa besar. Maksudnya yang tu kita kata dia diverge, dia mencapah. Ha, macam tu. Apa yang dimaksudkan dua ni, so kita tengok dalam exercise sekejap ya. Kita pergi ke example 15. Ha, apa yang dikatakan sebagai improper integration tu. Okay. Dalam improper integration ni, Okay, so kita ada from one until infinity. Jadi ikut yang tadi, kita tahu one until infinity, kita kena letak infinity tu dekat luar. Letak limit dia dekat luar. So A until B. Okay, so kita tengok. Macam ni kan? Okay, we have to define it as, okay, limit. Okay, Even ah uh, jangan confuse tau. Ini terpulang whether you want to put B ke C ke. Okey. So jadi kat sini orang ni dia letak T. Dia gantikan infinity atas ni sebagai T. Okey. So bila kita letak T dekat atas, maksudnya limit yang kat bawah ni ialah T menghampiri positif infinity. Yang atas ni ialah positif infinity. Okey. Yang dalam ni satu semuanya kita tak ubah. Okey, clear kita buat step by step. Is it clear? First is we want to define dulu. Okay, if it is clear, we move to another step. Okay, dia buat apa? Dia buat ni macam ni. Dia differentiate kan dia ke atas ni. Eh, kita different, eh, kita integrate. Okay, dia ialah x kuasa 2. Okay, ingat balik integration punya rule. Ni, dia ialah x kuasa negatif 2. Okey, yang ni dia dah tak. Dia tak ajar kamu, dia terus dapat yang ni. Macam mana dia dapat ni? Okey, buat integration. Yang ni, macam mana kita integrate ni? Dapat apa? Ni kan kuasa negatif 2 kan? Okey, bila kita buat integration, ingat balik eh, integration selalu kena tambah 1 kat atas. Okey, bila kita tambah 1 kat atas tu dia dapat apa? rule of integration. Negatif 2 tambah 1. Tak ada orang eh. Okay. Yang ni. Lepas tu integration. Yang atas ni. Ingat balik rule of integration. Kena letak dekat bawah kan always put the new value yang atas tu letak bawah. This is the rule of integration. Uh, ha, rule of differentiation lain pula eh. Tengok balik. Okay, bila kita dah dapat macam ni. Sekarang. Sekejap. Dia akan dapat. Dia. Ni lah. Kita integrate ni kan. Okay, tadi ialah. X kuasa negatif 2. Ini saya ubah. Okay, ini kalau kita buat integration. Okay, so kita akan dapat x kuasa negatif 1 per negatif 1. Okay, dia ialah apa? Dia ialah negatif 1 per x kuasa 1. Kita turunkan dia ke bawah balik. So, kita dapat ni. Okay, integration of this, kita akan dapat ni. Okay, so that's why yang dalam ni dia terus dapat. Dia assume that rule tu kamu dah tahu. Terus dapat. Okay. Daripada sini ke sini clear eh. Macam mana nak dapat? I'm using the rule of integration. Uh, you ada. Faham. Okay. So sekarang ialah kita tengok our, our ni kan. Uh, yang tu dah clear. Jadi sekarang kita tengok kita punya ni. Satu ketik ah ha, maksudnya kita punya definite integral tu kan ah ha, maksudnya kita kena gantikan satu dengan t okey so sekarang gantikan ah uh, gantikan t dulu lepas tu gantikan satu kan betul tak maksudnya kalau kita ada sebelum ni kan kalau kita ada x kita ada nak buat integral punya tu kan kita ada 2 dengan 1 di bermaksud 2 tolak 1 betul tak Yang ni yang ni ni daripada sini ke sini faham tak saya saya just ulang balik okey this is definite kita gantikan dua dulu dalam sini lepas tu tolak dengan kita gantikan satu pula dalam sini okey itu dapat yang ni okey untuk yang ni bermaksud kita kena gantikan t dahulu gantikan t dahulu which is negatif gantikan t dalam x negatif 1 per t kita tolak kan tolak, sentiasa tolak. Okey, tolak tapi dalam ni ada tolak. Okey, dia kena letak macam ni. Tolak satu per satu. Okey, clear tak yang ni? Which is mula-mula kita gantikan -ganti, T, kita dapat ni. Lepas tu kita tolak, gantikan satu pula, kita dapat yang ni. Sentiasa letak negatif. Negatif ni kena letak sebab semua dalam kurungan tu ada negatif yang ini. Okey, Clear eh? Okey. Oleh sebab itulah dekat sini kita dapat negatif 1 per T campur 1. Okey. Dan oleh sebab itulah orang ni dia dapat 1 tolak 1 per T. Maksudnya dia letak 1 ni dekat depan. Faham eh? Boleh eh? Uh, boleh. Kalau hmm. kita letak satu kat belakang tu, kan tambah kan. Hmm tu -mm. So sama je lah jawapan dia nanti. Ha -ha, sama je. Just orang ni dia mungkin dia tak nak negatif tu letak dekat depan. So dia, dia arrange lah. Cuma saya terangkan dekat sini orang tu yang kalau buat macam orang ni pun betul. Buat yang macam saya buat ni pun betul lah. Kalau macam saya kalau kita kan kita selalu buat uh, uh pengiraan yang kita buat macam saya buat ni lah kan. Biar je lah dia dekat depan ke belakang kan. Biar je lah. Betul juga. Okay. Okay, madam. Okay. So, kita assume uh, semua orang dapat macam orang ni lah ya. Sebab kita pergi nak, nak pergi next step. Okay. Ah, uh, okay. So, clear eh. Tadi saya baru terangkan how we get from here to here. Uh, dapat jawapan macam saya tadi pun okay. Macam orang ni pun okay. So, we go to the next step. Okay, kalau yang siapa yang ada tertinggal ke, tiba-tiba pergi toilet ke, apa ke, it's okay, you can view again in the YouTube link nanti saya letak eh. Okay, so sekarang dekat sini, okay, so daripada sini, okay, nampak tak? Kita go back to our our first punya uh, expression ha, ni. Okay, so sekarang jawapan jawapan untuk yang ni, yang ni tadi kita dah dapat jawapan ni sebenarnya yang ini kan? So sekarang dia jadi ha, macam ni. Ha. Kita dah cari dah jawapan tadi. Yang ni ialah jawapan kepada yang ini. So kita dah selesaikan pun integration tu. So your final step is nak selesaikan limit. Okay now you put here. Nampak tak kat sini? Semua yang dalam bulatan atas ni letaklah jawapan dia. Sebab kita dah cari dah. Integration ni semua kita dah cari dah. Oh, okay, kita, dapat yang ni kan? Yang ni. Kita dapat ni jawapan dia. Okay, so just put it inside then put limit. Okay. So sekarang limit ni dia involve satu tolak satu per T. Okay, so sekarang jawapannya apa tu? Look back your ha, limit memang takkan ni lah. kita akan guna balik the properties of limit. Okay, now we have this. Properties of limit. Limit mula-mula saya kata apa dulu? bila kita ada infinity kat dalam tu mula-mula is direct substitution bila kita ada direct substitution yang ni kan limit yang ni dia akan jadi apa dia akan jadi 1 tolak 1 per infinity Okay 1 tolak 1 per infinity ingat balik 1 per infinity it always be apa ikut rule Satu per infinity Kan satu per satu nombor yang makin besar, makin besar, makin besar. Cuba cari satu per seratus berapa? 0.01 betul? Kan? Ew dia ialah zero right bila dia makin besar makin besar makin besar dia akan menghampiri kosong maksudnya 1/100 per 100 ialah 0.01 kalau kita besarkan lagi nombor tu 1/1000 per 1000 akan dapat 0.0001 maksudnya dia semakin dapat nilai kosong maksudnya dia ialah nanti saya tunjuk rule dekat limit yang macam mana saya saya boleh kata dia ialah 0 1 tolak satu per infinity tu dia ialah satu tolak kosong. Dia akan dapat satu nanti nilai ni. Okey. Dia akan dapat nilai satu. Okey. Bila kita tengok je, eh. Saya buka balik kita punya uh, nota untuk limit. Kita pergi nota limit eh. Sekejap eh saya buka kejapnya tutorial dia. Ha. Kita tengok limit and continuity. Okey, limit and continuity bila dia infinity tu. Yang tu yang kita nak kena tengok. Ha macam ni. Okey, maksudnya kat sini bila satu nombor yang makin besar, x dia infinity kat bawah, dia akan sentiasa dapat kosong. Yang ni eh. Yang ni. limit ni yang uh, uh, saya guna yang ni purely which is it always be zero. And kalau ada limit tu, dia ada uh, pecahan atas bawah, ingat balik. Kita kena bahagi dengan to the highest denominator dia. Ingat balik limit. Eh? Okay, this is slide nombor 20 ni yang kita rujuk untuk yang improper integral tu. Okay, look back to our slide. Okay, for this slide, Faham ya kenapa dapat satu which is yang ni satu per infinity it always be zero. Okay so here kita dapat satu keputusan satu satu lah which is dia menumpu kepada satu titik which is satu. Okay tengok keadaan dekat mana yang dia mencapah diverge. Okay contohnya kat sini kan. Okay nampak tak kat sini. Okay so sekarang kita ada uh, cari integral Okay, lepas tu kita nak kena tentukan whether it is converge or diverge. Okay, so kita ada integration macam ni. Okay, first we know that this is infinity. So we have to define this equation. Okay, yang infinity ni dia ganti sebagai t. Then we put limit outside. Limit t menghampiri infinity. Okay, so kita kena tukar daripada equation atas ni kepada equation yang ini. Okay, clear kan yang ni. This is the first step you have to do. Then, you have to different uh, integrate satu per x. Tengok balik rule of different uh, rule of integration. Satu per x, satu per x rule of integration. Sentiasa dapat ln x. Okay, ini, ini, ini saya dapat ni daripada rule of integration. And kalau kita cari uh, uh, dy over dx untuk yang ini dy over dx ln x kita cari dia punya uh, differentiation dia akan sentiasa dapat 1 per x. Itu sebablah bila kita integrate dia akan dapat ln x balik. Bila kita differentiate dia akan dapat 1 per X. Ha, macam tu. Kan dia inverse each other kan. Betul tak? Okay. Itu sebab kita dapat kat dalam ni ln X. Okay. Clear. Daripada sini nak dapat ln X tu. Guna rule. Clear. Yeah. Okay. So sekarang kita buat, kita gantikan T, kita gantikan 1. Okay, so kat situ dia ialah mula-mula ganti-ganti. Lon T tolak lon 1. Okay, so sekarang kamu nampak tak kat sini? Lon memula buat uh, direct substitution. Kalau lon, bila kita letak lon 100, berapa nilai dia? Cari. Kalau kita letak lon infinity dia semakin meningkat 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 adakah value dia nanti akan semakin besar semakin besar semakin besar contohnya dia tak loan 500 dia tak loan 1000 nampak tak kat situ dia akan dapat meningkat ke atau menurun kat situ kita kena kita kena kita kena tahu juga maksudnya kita ada x x ialah contohnya X ialah 500 kita ambil satu nombor kan kita ambil nombor yang sebabnya dia ialah positif infinity maksudnya kita tahu dia akan sentiasa meningkat kalau kat sini seribu lepas tu kita ambil sepuluh ribu okay. kat sini Y dia ialah ln X nilai dia berapa adakah dia mula-mula 500 nilai dia berapa kalkulator dia Loan 500 ratus berapa? 6.21 6.21 Loan seribu? 6.9 6.9 nampak tak value dia makin meningkat Kalau 10 ribu? Loan 10 ribu? 9.2 9.2 Okey, nampak tak value dia kat sini? Dia semakin meningkat. So, apa-apa value yang semakin meningkat, tolak dengan loan satu nilai dia berapa? Loan satu berapa? Besar kosong. Ha. Apa-apa nombor yang semakin meningkat tolak kosong dia akan dapat satu value yang uh, ini kalau dia tak letak by default it is positive infinity. Dia sentiasa meningkat. Okay. So sekarang kat sini kenapa kita kena define it as a table ni. Contoh eh kalau kita dapat satu value yang semakin menurun-menurun. Maksudnya kita tak 500 dia 6.21. Kita tak 10,000 dia 5.6. Kita tak uh, uh, apa Semakin kita meningkat contohnya, lepas tu dia dapat satu. Dia semakin menurun. So kat sini bawah ni jawapan dia is not positive infinity, it will be negative infinity. Itu yang kita kena consider, yang kita kena tahu. Value tu meningkat tak bila angka ni semakin meningkat. Okay so kita dapat keputusannya bila angka tu semakin menuju ke positive infinity it will be infinity dia juga semakin meningkat ah ha, macam itulah So it will be diverge. Dia semakin uh, dia mencapah tapi dia mencabah ke nilai yang positif infinity. Ha, macam tu. Okay. Dia tak ada apa-apa yang macam um, apa yang susah cuma kat sini first ialah gantikan ah uh, bila kita dapat macam ni kita gantikan di dalam bentuk limit Uh, yang infinity ni akan letak dekat luar Yang atasnya akan ganti dengan satu Unknown uh, Yang unknown ni nanti masukkan balik Dalam equation selepas kita integrate uh, Macam tu So cuba masukkan infinity dalam unknown kita tu Okay So this is Example 16 Okay Kita boleh teruskan eh Okay so settle with the yang ni nanti kita tengok soalan tambahan dekat dalam apa dekat dalam tutorial Okay, this is the techniques of integration. Ha, macam ni. Kita nak introduce macam mana kita nak selesaikan integration menggunakan substitution. And another one is by part. Ha, ah, dia ada dua. Satu kita boleh selesaikan guna substitution. Ada satu case lagi kita tak boleh buat substitution. Kita tak boleh buat penggantian. Kita kena guna integration by part. Okay, now this is integration by substitution. Macam mana kita nak buat penggantian dalam integration? Okay, ha, nampak ni, they comes ah uh, to to use ah uh, chain rule again. Chain rule allow us to differentiate a variety of function, but we are able to find antiderivative for only limited range of a function. We can sometimes use substitution or change of variable to rewrite function in a form that we can integrate. So sekarang kita guna substitution ni supaya kita boleh ubah variable tu supaya dia boleh di kami, dia boleh di integrate kan. Okay. So, this is the substitution punya step. Okey first you choose apa yang nak digantikan dekat dalam situ. First you choose substitution. U dia sebagai apa? Macam dulu kan kita buat substitution dekat dalam mm, differentiation kan contoh eh kita punya differentiation kat sini ialah x kuasa 2 tambah 5 kuasa 6. Ha. So kita gantikan semua ni sebagai gx. Ini macam tu juga. U sama juga dengan x kuasa 2 tambah 5 gantikan semua. Okey so bila kita gantikan semua ni dengan ni jadi jawab soalan kita y sama juga dengan u kuasa 6. Ini dalam uh, differentiation hari tu. Okey so now we focus on substitution punya dalam integration. Dia sama juga. So that kita tahu u kuasa 6 lebih mudah untuk diintegrate uh, berbanding dengan menggunakan equation yang asal. Ha uh, macam tu. That's the idea. Okay. So, we choose a substitution U first. Then, we compute. Ah, ha, Dekat dalam substitution ni, menggunakan integration, kita kena compute dia punya ah uh, differentiation. Okay, dekat differentiation tu, saya kejap ada call. Okey, sorry eh. Sebab sekarang tengah minggu tarik diri. Sejak eh. So, doa apa kamu punya uh, apa? Markah. Markah tu insyaAllah pagi esok kamu dapat. Markah. Apa yang hutang markah assignment kan? Betul tak? Okey. Boleh dengar kan? Boleh, boleh. Boleh, Madam. Okay. So sekarang dekat sini compute ah uh, kita kena cari dia punya differentiation. Ha, uh, dalam integration ni pun kita kena cari differentiation daripada U yang kita pilih tadi. Jadi kita tengok eh, kalau rasa macam tak berapa nak faham, kita tengok contoh. Sekejap lagi ada contoh. Then you have to rewrite the integral in term of U and DU. Lepas tu kena find resulting integral in term of U. Then substitute again GX back to U. Ha, macam dia punya flow tu macam kita buat differentiation. Lepas kita gantikan U. Lepas tu jawapan kita yang akhir kena gantikan balik yang uh, equation X tu dalam U tu. Okay then check by differentiating. Okay then we go for the example. Ya yeah, ha, macam ni. Macam contoh yang saya bagi tadi lah. Okay, kalau kita nak buat macam ni, kita nak buat dia punya integration kan susah ni. Which is kita kena kita kena buat dia punya, kalau kita nak buat satu-satu, kita nak kembangkan ni, kuasa lima ni, maksudnya kamu kena buat X campur dua, buat dia sebanyak lima kali. X campur dua, kena darab dia kembangkan dia sebanyak lima kali. Okay, lagi. Dua, tiga, empat, lima, kena. Ni darab ni dah dapat keputusan nanti, keputusan tu darab yang sebelah. Baru kita dapat pengembangan dia kuasa lima. Okay, so here we introduce substitution. We integrate it by using technique of integration by using substitution. Which is kita gantikan semua ni sebagai U. Okay, kita tengok dia buat. Okey nampak tak? Dia gantikan semua ni sebagai U. Okey, U sama juga dengan X campur 2. Tetapi ingat ya, eh, penggantian kamu tu dalam tu jangan integrate. Jangan selesaikan menggunakan integration. Kita selesaikan menggunakan differentiation. Bila kita uh, selesaikan menggunakan differentiation, okey nampak tak kat sini? U kita differentiate, kita dapat di U. Okey kat sini. Macam ni, dia yeah, macam ni ni ialah du over dx ni kita nak kita nak differentiate semua ni kan okey du over dx sama juga dengan okey x campur 2 kita bezakan differentiate dapat apa ni x ni Yang ni kosong lah kan dalam confusion ni ni differentiation okey so x ni kita differentiate x kuasa 1 Ia ialah X kuasa 1 sama juga dengan pindahkan dekat depan 1, 1, X atas ni 1 tolak 1. Which is dia akan dapat 1 X kuasa kosong. Okey kat situ kita akan dapat 1. Apa-apa yang uh, kuasa 1, X kuasa 1 akan sentiasa dapat jawapan dia 1. Boleh ini ialah rule of differentiation. Saya ulang balik lah bagi yang dah tak ingat rule of differentiation. Okay, so faham ya macam mana saya dapat du, kita bezakan u, kita dapat du over dx. Ya, sama juga dengan satu. Daripada keputusan ini, ah, daripada ini dapat yang ni, clear. Faham? Boleh eh? Okey, macam mana dia boleh dapat yang bawah tu pula? Ah, ha. okey. So sekarang dia inotate ni memang dia sekejap-sekejap hilang. Sekejap Saya tak boleh find my cursor. Okey, kat sini yang tadi kan du over dx is equal to 1. Okey, clear kan? Okey, so sekarang kita tahu bahawa du sama juga dengan dx. Kenapa kita kena cari ni? Okey, sebab tu kita dapat yang ni. Okey, U ni kat sini. Okey, dx ni pindah je lah ke atas. Itu je kita punya apa yang kita buat ni. Okey, kenapa kita kena gantikan tu? Sebab kat sini ada x. Okey, so sekarang equation ni akan jadi. Okey, semua ni tadi kan kita gantikan sebagai x campur 2 ni kan u. Jadi equation dia ialah u kuasa 5. Sampai sini clear eh? ni sebab kita gantikan semua ni sebagai u. Jadi dia ialah u kuasa 5. And we have another one. Kita tak boleh bila kita ada u kat dalam dekat belakang ni x. Tak boleh sebab this is equation u. And yang belakang ni tak boleh lagi x. Dia kena ubah sebagai du lah. Okey, so sekarang dia ialah apa? Ha sebab tu kita perlukan yang yang bawah ni. Okay, so dx tu kita kena gantikan dx. dx tu apa? dx tu ialah du. Gantikan. Ni. And it not always dx sama juga dengan du eh. Sebab tu kita kena kena selesaikan equation ni. Nanti lepas ni kamu akan dapat contoh di mana dekat sini it's not only du. Dia macam dapat du over something. Ha, kenapa? Nanti kita tengok contoh. Okay, so now this is the equation yang kamu dapat menggunakan substitution. Okay, so tengok sini. Yang ni dapat yang ni. So kita tengok contoh orang tu. Ha, dia dapat ni. Ha, okay, yang ni yang saya buat tadilah. Macam mana dia boleh dapat ni. Okay, so now we go to the next step. Bila kita dapat macam ni, nampak tak equation ni dia dah bentuk U kuasa 5 du. Dia dah, dah mudah dah kita nak cari dia punya integration. Integration dia ialah Ni nampak tak? Bila di dalam bentuk macam ni kan dah mudah which is kita gantikan tambah satu ke atas U kuasa enam dapat ni and U kuasa enam tu bahagi letak kat bawah enam kan betul tak? So kita dapat yang inilah. Okay so daripada sini dapat yang ini faham? Tapi dalam bentuk sebutan U lah. Sebab kat sini you kan. Okay so sekarang kita nampak tak? Yang ni tak ada value. Dekat sini pun tak ada value. So yang ni ialah uh, apa? indefinite integration iaitu kita tak ada value. So kita kena letak satu pemalas C. Always put C dalam integration. Okay so sekarang. Okey, bila kita dapat macam ni, keputusan akhirnya nanti gantikan balik X campur 2 ni dalam tempat U. Ah ha, nanti balik. Okey, jadi jawapan kita sekarang semua dalam sebutan x. Okey, disebabkan yang ini ialah kita tak tahu nilai, kita tak dapat satu nilai, so kita kena letak satu pemalar c kat belakang. Ingat balik eh. Integration will always put c at the back if there is bukan satu jawapan, bukan satu nombor. Kena letak sentiasa letak tak c. Okey. Then sampai sini. Is it clear? Uh, Madam ah ha. uh, saya tak faham yang lima uh, dapat enam tu. Daripada okay. li, lima tu dapat enam. Yang tu kan kita buat integration. ah uh, macam ni. Dia kan U kuasa lima. Bila U kuasa lima, kita integrate. Integrate kan kita kena buat U kuasa lima tambah satu bahagi dengan ni enam kan? Enam. Macam kita ada X kuasa lima sama juga bila kita integratekan dia kita akan dapat x kuasa 6 per 6 ini ialah integration eh ah integration pengamiran tapi kalau kalau uh, kita ada y sama juga dengan x kuasa 5 kita buat pembezaan ni pembezaan ini ialah differentiation kalau kita nak cari dy over dx dia akan dapat 5 dia tak dekat depan 5 x atas 5 tolak 1 4 okey daripada sini ke sini ialah lecture yang uh, differentiation this is differentiation rule of differentiation but this is rule of integration ini ialah 6 boleh okay. faham tak ni rule of integration. U kuasa 6 per 6. Boleh. Nanti tengok balik. nota uh, last uh, Yang last kali kita punya lecture hari tu. Pasal integration yang saya ada buat. Uh, macam mana kita buat rule of integration. Uh, kita punya recorded lecture on week uh, 11 hari tu. Okay. Boleh eh. Boleh tak? In dapat U kuasa 6 per 6 tadi. Siapa yang tadi tanya? Okey tak? Azrul eh? Ke bukan? Izzat eh? Kau siapa tadi lupa dah? Okey. So sekarang dekat sini. Ha, kita tadi kan soalannya macam mudah. Okey. Tapi sekarang dia ada dua part. Bila ada dua part macam ni, so which one yang kita nak substitute? Okay tu so, macam ni orang ni dia one of the clues that we look for it if we can find a function and its derivative in the integral okay how can we find satu benda yang kita nak integrate yang mana satu okay so yang paling mudah ialah kita gantikan ada ha, derivative yang untuk yang ni Nampak tak? Untuk yang dalam ni, kalau kita cari dia punya pembezaan, derivative dia, okey. Macam ni. Maksudnya, yang ni, bila kita cari y sama juga dengan 1 campur x kuasa 2, bila kita cari pembezaan dia, derivative dia, dy over dx dia, sama juga dengan apa? Ni, ni kosong kan? Okey, yang sebelah ni je. 2 pindah dekat depan, atas tu akan atas tu akan tolak satu. Jadi dia ialah 2x. So sebab itulah kat sini dy dia sama juga dengan 2x dx. Kenapa kita kena pilih yang dalam ni untuk substitute? Kerana dekat belakang ni akan dapat benda yang sama. Ah, ha, kita akan dapat benda yang kat belakang ni. Bila kita integrate, kita akan dapat benda kat belakang ni. That's why we have to choose this as a u. Okay. Contoh, so, how can we decide? sebab kalau contoh eh kalau kita ada satu ni yang ini kita kita nak cari dia punya q dia ialah 2x bila kita bezakan dia akan dapat x okey macam tak membantu okey kenapa dia pilih satu campur x kuasa 2 ni okey kita tengok seterusnya kat sini kita gantikan u u sebagai satu campur x kuasa 2 yang dalam yang kuning ni yang ni kita gantikan dia sebagai u Okey, lepas tu dia akan dapat kat sini. Dia ialah 2X DX. Eh, ni ialah DO over DX sama juga dengan 2X. Okey, oleh sebab tu kita gantikan DO sama juga dengan 2X DX. Okey. Kenapa kita buat macam ni? Ialah kerana kat dalamnya ada 2x dx. Ah, dia ada 2x dx ni. Okey, yang daripada sini ke sini dia dapat didapat 2x dx. Faham eh? Ini kita buat pembezaan. Dia tak ada apa pun dia ialah pembezaan. Dia ialah differentiation. Lepas kita buat dapat u, kita gantikan u, kita kena buat differentiation. Dia dapat ni. Ni clear? Eh? Okey. So sekarang dekat situ bila kita buat pembezaan kita dah dapat 2x Nampak tak? Kat sini dia boleh gantikan semua ni sebagai u sebab u tadi ialah yang ni kan satu campur x kuasa 2. So semua ni sebagai u. Dia sebenarnya dia ialah u punca kuasa. Okey, u punca kuasa ialah punca ni ialah kuasa 1/2 yang ni kan. U kuasa 1 per 2. And, nampak tak kat sini? DU, kita kita letak kat sini. 2X DX yang ni. Ada dekat sini. So, terus gantikan semua ni sebagai DU. Dah gantikan. Dia sebagai DU. Boleh? Itu tujuannya. Jadi, kita punya equation ni dah nampak lagi mudah. Macam tu, U kuasa setengah. Bila U kuasa setengah, pengamiran U kuasa setengah dia akan dapat apa? U kuasa 1 per 2 campur, yang atas sentiasa campur 1. Bahagi dengan setengah campur 1. Okey, yang ni akan dapat U kuasa berapa tu? Ni, eh, satu per dua campur 1? 1 per 2. 2. Ah ha, 3 per 2. Bahagi dengan, ni pun 3 per 2 lah kan? 3 per 2. Okey nampak tak kita punya equation ni macam tak bagus lah. Dia ada pecahan. Bawah ni pun ada pecahan lagi. So bahagi. Okey ini sama juga dengan U kuasa 3 per 2 darab dengan 2 per 3. Haa. Every time kita ada bahagi macam ni 3 per 2 so kita boleh rearrange equation tu kita kita terbalikkan 2 letak kat atas per 3 darab. Yang ni saya ada terangkan dekat yang sebelum ni. Macam mana daripada bahagi, kita tukar darab, dia kena berubah tempat. Saya ada terangkan, tengok balik dekat recorder tu. Ok, kat sini akan dapat 2 U kuasa 3 per 2 bahagi 3. Haa, tak dapat yang ni. Clear kan? Eh? Dapat yang dalam kotak ni. okay so kita boleh kamikan dia terus je terus dapat jawapan and the last part ialah gantikan balik u yang kita gantikan tadi tu ialah satu campur x kuasa 2 gantikan dia dekat tempat u ni kembali so kita dah dapat jawapan akhir ah ha, ni jawapan akhir kita gantikan balik u daripada sebutan u tadi gantikan semua letak satu campur x kuasa 2 dekat tempat u tu so jangan lupa letak kurungan okey so far so good Is there any question? Ada soalan okay. tak? Okay. Faham. Ah, Alhamdulillah. Nanti kita Faham. tengok soalan Faham. lagi ya. Okay. So sekarang, okay, not that this only work because of 2x in the original. Many integral cannot be done by substitution. Kadang-kadang tak boleh juga. Okay, so kita tengok soalan ni pula. Okay. Uh, macam mana kita nak selesaikan Dia punya idea ialah yang dalam ni Kita tak boleh nak selesaikan kan Maksudnya Bila kita buat dia ni Kita buat 4x Tolak 1 Kuasa setengah Di x We can simply integrate dia Kita tak boleh Maksudnya Dalam ni kita kena gantikan dia sebagai u Okey, tengok apa yang dia buat Uh, U gantikan semua yang dalam ni. Okay, lepas tu differentiate. Dia akan dapat apa? DU over DX sama juga dengan berapa? kan ni? Ya? Uh, empat. Empat, C betul. Okay, lepas tu nampak tak kat sini ada dx. Dia bukan dalam sebutan yang tadi 2x so ini ialah kes lain Okay so sekarang kita tahu bahawa kat sini Kita akan dapat u kuasa setengah faham eh Kenapa dia dapat u kuasa setengah sebab dalam u semua kita gantikan dia sebagai u So kuasa punca kuasa ialah kuasa setengah But here dx ni kita tak boleh simply ganti dia du di Bila kamu simply ganti du yang tu salah Okay, we have to find dx ni nak ganti dengan apa? Selesaikan equation ni. Ha, ah, nampak tak kat sini? du sama juga dengan 4 dx. So now, our dx ni sama juga dengan apa? dx sama juga dengan du per 4 jangan abaikan empat ni kena ada dia dekat sini sebab kita cannot simply gantikan dx sebagai du. So sekarang dia ialah du per empat kat situ. Understand. Is it clear? Kita dapat yang ini. Okay. Faham tak? Okay. So sekarang kita dapat benda ni. Okey, so kita tahu bahawa ha, macam mana kita nak selesaikan benda ni. Ini sebenarnya, okey, ada soalan tak? Mungkin saya nak buka soalan dulu. Is there any question? Saya tukar daripada equation yang asal kepada yang bawah tu. Okey, kalau tak ada, so kita teruskan. Okey, nampak tak? Dia gantikan. Okey, ni ialah 4 dx eh, Our dx ni sama juga du per 4 sub ataupun 1 per 4 kali du. Okay. So sekarang yang ni ialah untuk selesaikan dx ni. Okay. Kita nak ganti tempat dx ni. Okay. So sebab itulah kita ganti tempat dx ni dengan du darab 1 per 4 ni. Sebab yang ada sini. Sebab sini ada 4. Okay. Now. Ni darab ni. Okay. Tapi benda ni sebenarnya dia tak mendatangkan masalah pun sebab 1 per 4 ni boleh diletak keluar. Okey. Sebab dia ialah 1 per 4. Okey, kalau saya, saya letak 1 per 4 ni dekat luar. So, kita kena integrate U kuasa setengah tu je. Okey. So, sekarang dia integrate U kuasa setengah ni macam tadi. Contoh yang tadi. Which is dia dapat 3 per 2 per dengan 3 per 2. So, kita gantikan darab 2 per 3. So, ni 2 per 3 U kuasa 3 per 2. Yang ni ada masalah tak? Yang ni saya tak perlu tunjuk rasa ni sama dengan contoh yang 18 tadi. N yang ni 1 per 4 ni dia memang 1 per 4 Okey ini ialah apa Kalau kalau ada orang kan yang 1 per 4 ni nampak macam mengganggu Dia boleh juga buat 1 per 4 Kita kami kan letak kat luar U kuasa 1 per 2 di U ha, So kita kami kan yang ni So 1 per 4 tu ada dekat luar ha, Macam tu boleh juga atau you want to Just apa di dekat dalam tu So kita tak ganggu Okey 1 Per empat D U Okay So sekarang dekat sini Haa Oleh sebab itu Kita dapat Ni ialah tiga kali empat Dua belas Dua per dua belas Ialah satu per Enam Hmm Daripada Sini ke sini Clear eh Sebab dia darabkan Dua darab satu kan? Tiga darab empat Kita dapat Haa uh, Kita dapat Haa uh, Dua Per Dua belas U kuasa 3 per 2. So, kita simplify. This is 1 over 6. Okay. 3 per 2 campur C. So, sekarang masukkan balik U kita tu. Yang ni. Dalam tempat U ni. Okay. So, this is the final answer. Boleh faham? Okay. Okay. Then, uh, ini ialah example 19. Okay, kita tengok example 20 pula. Uh, banyak example dia sebab dia case by case. Ada yang soalan tu kita kena selesaikan ikut case lah. Okay, so sekarang kat sini kita ada definite pula. Yang ni, kita ada value depan ni. So, how can we gantikan? Okay, dia ada dua cara nanti. Nanti saya terangkan. Okay, so sekarang kita ada equation ni. So, kamu nampak tak equation ni rasanya yang susah nak integrate yang dalam ni kan? Betul tak? Jadi kita boleh gantikan yang dalam ni. Okay, sebagai U. Okay, kita tengok ya. Eh. Gantikan yang dalam tu sebagai U. Ha. Jadi sekarang kamu kena cari DU over DS. Ha. Dapat yang ni. Daripada sini ke sini. Any question? Ini kita gantikan U over dx sama juga dengan x kuasa 3 akan dapat 3 x kuasa 2. Okey, yang ni akan dapat kosong lah. Okey, oleh sebab tu kita dapat ni. Kita naikkan dx ni ke atas. Dapat ni. Okey, clear? Okey, okay, now We replace our equation ni dengan U. And nampak tak? Kat sini ada DX and 3X kuasa 2. Dan dia itu ialah yang ini. So, kamu boleh gantikan dia sebagai ni ialah U. U kuasa 1 per 2. And this is DX dengan 3X kuasa 2 ni ialah benda ni. So, terus ganti dia sebagai DU. Boleh? Hmm. Orang ni dia buat apa yang tepi ni? Sekejap eh. Saya terangkan nanti. Okey yang tepi ni. Eh, yang tadi tu yang saya buat ni. Yang ni kita dapat ni. Sekarang sebutan kita dalam sebutan U tau. Okey so bila U. Macam ni. U. Bila U negatif satu. Kat sini. U negatif satu. Masukkan kat sini negatif satu kuasa 3 campur 1 akan dapat kosong. Perhatikan. And bila U sama juga dengan 1, 1 masuk kat sini, 1 kuasa 3 ialah 1, tambah 1 ialah 2. Oleh sebab tu, equation ni daripada ni, 1 negatif 1, dia dapat 2 dengan, dia dapat 2 dengan kosong. Oh. Dia replace. This is one way. Nanti kita tengok cara yang kedua. Okay. Maksudnya kita replace. Dia bukan kita sebabnya satu negatif satu ni dalam sebutan X. Okay. Sekarang kita dalam sebutan U. So kita guna kita gantikan negatif satu-satu tu dalam tempat U tu. Okay. So dekat situ nampak tak dekat sini? Okay. So kat sini nampak tak, orang tu dia gantikan kat sini dia integrate integrate yang ni, dia dapat U kuasa 3 per 2, uh, darab 2 per 3, yang ni faham eh, yang tadi kita buat tadi tu juga, sama juga ok, kita integrate, kita calmly kan, kita dapat keputusan ni ok, now we masukkan 2 kosong, gantikan 2 gantikan kosong dalam tempat U ni So kita akan dapat ni tolak dengan uh, maksudnya 2 per 3 kuasa uh, 2 kuasa 3 per 2 tolak dengan batu gantikan kosong. Bila gantikan kosong it always zero lah kan sebab apa-apa yang darab dengan kosong ialah kosong. Itu sebab tinggal yang ini saja gantikan 2 saja. Okay so ini ialah final answer dia. Okay 4 kali punca dua per tiga. Okay, another way, ada orang, dia tak gantikan pun. Yang ni, dia nak kekalkan, dia tak nak confuse. Okay, dia tak cari pun yang ni. Boleh. Apa yang dia buat ialah daripada sini, dia tak cari pun yang ni. Okay, dia buat apa? Dia gantikan balik ni, dia buat apa? Dua per tiga kali dengan X kuasa tiga campur satu. Kuasa 3 per 2. Dekat sini dia pakai balik yang asal sebab dia dah dalam sebutan X. So dia guna, dia guna je. 1 negatif 1. Ha. Gantikan 1 dalam sini. Lepas tu tolak dengan gantikan negatif 1 pula dalam sini. Boleh faham? That's another way. Nanti jawapan dia dapat sama juga. It's, that's the two way lah. Whether you want to find the u value, dapat satu nilai u yang baru, which is yang ni dah terhapus ataupun you want to replace back x then you only put this yang asal tu dalam sini. So buat penggantian balik dekat tempat x1 tolak dengan gantikan tempat x negatif 1. Okey, faham. That's two option. Boleh tak? Ah, uh, madam nak tanya boleh? Boleh. Yang bawah tu kan, yang 2 per 3 darab 2, 3 per 2 tu kan? Ya, yang ni. Kan sebelah dia jadi 2 3 darab 2 punca kuasa 2. Macam mana boleh jadi punca kuasa 2? Sekejap. Hmm. Punca kuasa 2 tu kan? Haa. Dia ya, ialah 2 punca kuasa 2 kuasa 3 kan? Hmm, -mm, kan? Kejap eh, kita cuba. Ni kan? Macam mana dia boleh dapat ni eh? Ya? Kan? Haa. -ha. Uh Cuba kita selesaikan. Ini ialah apa? Ini ialah 2 kuasa... Uh, 2 kuasa uh, puca kuasa 2 kuasa 3 macam tu kan Betul tak? Macam ni Ni ialah apa tu? Ni Sekejap kita tengok K ialah 2 kuasa 1 per 2 kuasa 3 ha. Okey, So sekarang cuba cari hmm, kita dapat dua punca kuasa dua. Lepas tu dekat sini. Okey kejap. Hmm, dua kuasa punca kuasa ataupun kita buat dua kuasa tiga darab satu per dua. Ha, macam tu. Okey. So sekarang cuba cari dua kuasa tiga ialah lapan kan? Ha ah. apa? Lapan. Lapan. Punca kuasa satu per dua. Okey, dia ada buat something ini Ialah apa? Hmm. Lapan ialah lapan punca kuasa dua. Okey, lapan ialah empat kan? Empat. Empat. Empat kali dua lapan kan? Empat kali Dua, lapan kan? Kuasa satu per dua. Okey, macam ni. Ini. Saya tak ubah apa-apa pun yang lapan ni saya jadikan dia empat kali dua. Okey, ini sama juga dengan apa? Dia ialah punca kuasa empat darab dengan punca kuasa dua. Faham tak daripada sini ke sini? Iaitu saya punca kuasa dua ni saya buat dekat kurungan yang ni dan kurungan yang ni. Boleh. Okey. So sekarang kat sini punca kuasa 4 ni ialah 2. Betul tak? Okey. Betul. Ah, ha. so itu sebab tu dia dapat. ni? Hmm. Tak apa kalau tak dapat pun dapat sampai sini pun saya dah terima. Sebab dia tak suruh pun simplify. Okey, yang ni lah. Tapi how we simplify tu yang ni lah cara dia hmm. Bagus soalan tu Saya pun tak terfikir tadi So kita nampak bila kita guna properties of uh, exponential Exponential kan ni kat sini kan dia kuasa-kuasa ni kan Kita tengok balik properties Bila dia ada macam ni Bila dia ialah yang ini Dia akan dapat ni Dia ialah kuasa setengah, kuasa tiga Ataupun tiga dia tak kat dalam setengah tu letak kat luar sebab dia akan darab juga ni nanti. So kalau bila kita darab pun kita dapat yang ni balik kan? Ni balik. Okey, bila kita darab ni kita dapat yang asal balik. So kat sini yang 2 kuasa 3 ni lah 8 kuasa setengah. So sekarang yang 8 ni kita kembangkan dia 4 darab 2 8 ialah 4 darab 2. So kuasa setengah. Kuasa setengah ni kita boleh puncakan yang dalam ni semua. Puncakan puncakan. So dah tak adalah puasa setengah ni. Sebab kita dah masukkan dia ke dalam. Bila kita masukkan ke dalam, kita kena buat dua-dua belah -dua kan. Okay, so sekarang kat situ, ha, sebab itulah dia dapat yang ni. Okay, dia dapat kat sini punca kuasa empat tu ialah dua, punca kuasa dua. Okay, boleh? This is how they, uh, how orang ni simplify lah. Okay. Tapi kamu dapat sampai sini pun saja dah Alhamdulillah dah faham dah tu Dah faham dah, dah kira full mark dah tu Okay Can we go to the next slide? Hmm. So sekarang habis untuk integration by substitution Okay nampak tak integration by substitution ni Bila kita buat substitution yang involve kat soalan tu kan Dia X dengan X Okey lepas tu soalan 19 pun sama dia dalam bentuk x je. Soalan dalam yang ni pun sama. Sini function x sini function x tetapi bila kita ada dua sebutan yang berbeza contohnya macam ni. Ah uh, macam ni dia punya rule. Contohnya Ya lah macam ni. Kita ada eksponen, kita ada x. Ha, kita tahu bahawa yang ni tak boleh guna substitution sebab ada satu sebutan tu guna eksponen ataupun dia guna ln ke ln dengan x. Okey. Maksudnya yang tu kena guna integration by part juga. Okey, what is integration by part? Okey, ikutkan minggu ni minggu ke-13 eh? Ke 12. Saya dah confuse dah sebab dah cuti-cuti kan. Okay, so kita ada masa lagi sebenarnya. Uh, last lecture tu kita boleh reserve for kita tengok soalan-soalan yang akhir tahun, yang eh, akhir semester daripada semester yang sebelum-sebelum ni. Eh. Okay, so now integration by part. Integration by part ni ialah apa? Uh, ah, yeah, Dia ada macam ni. Bila kita ada satu function u dengan v, x and have continuous derivative macam ni. ya. Eh. Okay, so bila kita ada integration by part, kita kena bahagikan yang mana satu nak jadikan dia U, yang mana satu nak jadikan dia V. Kita kena bahagikan dia kepada dua part. Satu kita jadikan dia U, satu lagi part kita kena jadikan dia DV. Okay, so sekarang idea nya ialah yang tadi tu lah. Kita tengok satu equation. Equation tu uh, depan ni ada X, dalam ni ada eksponen X. Ataupun depan ni ada X kuasa 2 campur 1. Tiba-tiba belakang ni ada ln X pula. Ha, kita tengok dua benda ni ialah kita tak boleh cari guna substitution. Okey, sebab dia ada dua fungsi yang berbeza. Satu fungsi polinomial, satu lagi fungsi eksponen ataupun polinomial campur dengan ln. Okey, itu kita memang kena go for integration by part. That's The idea, how to decide. Yang ni kita tak boleh selesaikan guna substitution. Okay, so go for integration by part. This is the formula for integration by part. Formula ni tak hafal tak apa. Ah, uh, tak ingat pun tak apa sebab kita um, Final exam. You can ah uh, look at the nota balik. Tengok kalau integration by part ni rasa macam tak tak sure macam mana dia punya rumus. Boleh tengok nota ni balik. Okay, and then. Lepas kita decide, okay, this is this is by using. Okay, this is using integration by part. Sorry, dekat rumah ni sebenarnya. Sebenarnya ah, tengah kuarantin. Okay. So, sekarang abaikan eh kalau ada bunyi-bunyi anak saya ni. Okay, so sekarang dekat sini, proof dia. Okay, this is the product rule. Tak apa. Yang ni kalau tak faham, but I have to show to you which is how we want to prove we get this this formula. Macam mana prove dia ialah kita ada U dengan V ni kita differentiate kan dia. So, dia dapat U dV over dx, V dU over dx. The so, then dekat situ bila kita integrate satu per satu nanti kamu akan dapat UV sama juga dengan Ah, ha, dv over dx sini terhapus lah. And du ni, yang ni pun terhapus. So, dapat v du. And yang dalam ni dapat u dv. Okay, then. Kita rearrange this equation. So, yang de yang depan yang ni. Okay, akan jadi kita punya integration by part ni. Dan yang ni masukkan ke dalam. Okay, this is how we get the formula yang tadi itulah. Okay. Proses dia ialah menggunakan product Okay, this is as an information lah Okay, so now we go to the summary of common integral using integra integration by part Nampak tak kat sini? Common integral yang guna integration by part ialah Nampak tak? Dia guna satu polynomial campur dengan exponential Ataupun ha, ni, campur dengan trigon Tapi trigon ni tak masuk dalam kita punya syllabus Uh, tapi kalau kita nampak dia ada dua benda macam ni berlainan so kita kena go for integration by part or oh, oh number two kita jumpa satu polynomial dengan ln ataupun arcsin ataupun arc cos this is by ah uh, kita memang kena decide using integration by part another one ialah bila kita ada eksponen campur dengan trigon. Ha, ataupun kita ada eksponen campur dengan trigo. Ha, ini pun kena guna integration by part. Okey, So, how can we use this integration by part? How to choose U dengan DV tadi? Okey, Macam mana nak pilih? Yang mana satu U, yang mana satu DV? Okey, So, sekarang dia punya guideline ialah First, try letting DV the most complicated portion. Maksudnya kita ambil, gantikan DV ni dengan satu benda yang complicated yang equation macam x dengan exponent yang mana satu complicated ah uh, and of the integrand that fits a basic integration formula then you will be the remaining factor of the integrand okay try letting u be the portion of the integrand whose derivative is a simpler function than u then ah uh, u ni ialah something yang simple sikit Then DV will be remaining as a factor of the integrand. Kalau tak faham, so kita go for the next slide. Dia bagi tahu lagi. Dulu saya, masa saya buat uh, integration masa tu, saya tak ada pun uh, tips yang ni. So, saya macam try and error je. Kalau tak dapat, tak boleh selesaikan, macam stop, saya kena tukar. Okay, tak boleh DV. Kena guna yang lagi satu. Rupanya ada punya tips ni. Saya lah yang tak expose sebenarnya masa tu. Okay, and this is how the tips when you have to choose U and v, ah, ha. Ni dia punya trick dia ialah by using this lipat punya uh, apa guideline lah. Pertama ialah U ni, U kamu kena pilih. Pertama sekali kalau dalam tu ada logarisma, pilih logarisma. Maksudnya lon. And kalau U tu kalau tak ada lon, tengok kat situ ada inverse tak? Ataupun ada power tak? So That's the U should be. First is L dulu. Logarisma dulu. Kalau tak ada logarisma, inverse. Lepas tu power. Then exponential. Then baru last kali baru trigo. Okay. Macam ni. Macam ni. X exponent X. Okay. In this problem, a power function and exponential function are represent. present. X ni ialah power function. Ni power kan? X kuasa satu. And This is exponential. Nampak tak? Power come first before exponential. Okay, then by using this formula, memang yeah. kena ikut lipat ni supaya kamu mudah. Kamu bukan try and error. Okay, you should be oh power dulu. Okay, so sekarang you kita mestilah x and we decide our dv ialah exponent. X. Okey, dah decide yang dua ni dah okey. Sampai tahap ni je dulu. Okey, nak decide yang mana U, yang mana DV. Okey, by using this equation, we decide that our U ialah X and our DV ialah exponent X. Okey. Any question? Lepas tu baru masuk dalam formula. Yang sampai sini je dulu. Nak decide U dengan DV. So U tu decide by using Lipat ni lah. Power datang dulu sebelum exponential. So pilih U as a X kat situ. Okay. Are you good? So far so far, good? Hmm. Okay. So macam ni lah. Kita nak evaluate X exponent X tadi. So kita kata U kita X. Ha. Huh. We try integrate in the form. Okay. U D V. Ha. Huh. So sekarang there's several way to do this. Sama ada kamu letak macam ni ataupun macam ni ataupun yang ini ataupun yang ini. Okey yang mana satu yang betul? Ini sebagai U V. Nampak tak? Dia dia kemungkinan-kemungkinan yang kamu boleh buat dalam equation kamu. Okey. Then so by using yang tadi punya formula sepatutnya u tu ialah x kan ha follow the guideline we have to choose first option yang first ni because the u sama juga dengan x is the simplest okey bila u ni sama dengan x ni dia nampak simple u tu memang kena pilih as simple as you can okey so u sama juga dengan x then dv sama juga dengan eksponen x dx is the most complicated one okay and lepas kita decide Jangan dua ni keyboard. lepas kita decide dua ni so kita boleh selesaikan menggunakan uh, formula tadi formula untuk different apa integration by part mula mula tadi u sama juga dengan x then du ni bila kamu buat ni u sama juga dengan x sekarang kamu kena bezakan du over dx sama juga dengan x bezakan dapat 1. Okey itu sebablah du x ni dx ni pindahkan ke atas dapat du over dx sampai yang ini okey. Eh? Yang pertama ni kamu kena bezakan. Okey yang dv ni pula kamu kena kamihkan dia Hmm. Ha. dv sama juga dengan eksponen x dx. So sekarang tugas kamu ialah yang ini kena kamilkan. Bila kita kamilkan something yang dah dibezakan, kita akan dapat v sama juga dengan eksponen x kat situ. Ha. Boleh faham? Yang ni kamu kena kamilkan. So kamu dapat yang atas ni. Okey. Any question kenapa kita kena buat ni? Kenapa kita kena cari u dengan v? Ya ni kerana kita kena selesaikan ni sebab kita kena letak dalam equation kita nampak tak? Ni ialah equation yang ni. Okey, so yang ni kita kena letak u, kita kena letak v, kita kena letak b di u maklumat untuk satu, dua, tiga, empat ni kita dapat daripada sini U, V and V, D, U. Ha. Ni daripada tiga ni kita dapat maklumat ni. So kita boleh letak dalam equation ni. Gantikan dia. So gantikan dia. So kita dapat kat sini yang ni. Ha, lalu pusing pula. U ialah X. Letak tempat X. V ialah eksponen X T ialah eksponen X And kami kan Buat juga Tolak kameran Our B ialah Eksponen X Ini eksponen X And our DU ialah DX ha, ni Kita just gantikan apa maklumat yang ada Dekat atas ni masuk dalam rumus Okay now from this rumus, we found that we only have to integrate yang belakang ni je. Okay. Jadi, jawapan akhir dia ialah X eksponen X. Yang ni tak payah selesaikan. Yang ni sebab kita dah dapat dah jawapan dia X eksponen X tolak. Okay, yang ni. Bila kita integrate, tengok balik rule. Rule of integration, eksponen X, kita integrate, we get eksponen X back. Kan? Okay, dan jawapan akhir dia campur C sebab ini ialah persamaan yang takkan dapat nombor. Bukan satu nombor ke satu nombor. So, ini ialah jawapan akhir. Okay, this is what we call the integration by part. Dia tak payah buat substitution. Uh, maksudnya substitution dia sebagai U dengan DB lah sebab kita nak masuk kat dalam rumus balik. Uh, macam tu. DB kena kami, U kena bezakan. Any question? Okey, mungkin takkan ada soalan lagi sebab kita nanti kita tengok dekat buat latihan nanti. Okey, so this is another example by using integration by part. Ha, ah, macam mana pula example ni? Okey, so sekarang example ni kita ada dua part. Okey, sekarang kita pilih kita punya uh, U. U yang mana? By using Lipat punya trick tadi. U yang mana? Lipat L kan? L is logaritma. U ialah x kuasa 2. Ah, uh, lipat tengok balik lipat. kan? Lipat kali lipat tadi kan? Ln x. Yeah. Ah, ah, Ln x. Sebab L ni yang datang dulu, ialah Ln. Ada Ln kat situ. Kan? ni ialah power ni. Power dekat kat sini. So this come first so we decide that our u will be this ah uh, that's how we decide okay boleh so yang ni x kuasa 2 dx ni akan jadi our dv ah uh. okey kita tengok macam mana orang ni buat hmm sin x kuasa 2 integrate easier than Ah uh, ni. Okey. So U ni dia pilih tadi guna lipat tu lah. Lon tu, logarithma. Lon. Okey, so sekarang U ialah lon x. Ingat balik ya. U kena sentiasa kita bezakan. U lon x. Jadi bila kita bezakan kita dapat apa? DU sama juga 1 per x dx. Yang ni daripada sini ke sini okey ln x bezakan dapat 1/x and du over dx dx yang bawah ni letak sebelah itu saja okey boleh ya boleh boleh okey then sekarang part dv pula ingat ya dv sentiasa kena kami kan integrate okey dv x kuasa 2 tadi kan okey now this is dv x kuasa 2 dx so kat sini kena kami kan kami kan. So dv kami kan dapat v. X kuasa 2 dx kita kami kan kita akan dapat x kuasa 3 per 3. Okay. So far so good. Ni kita kami kan kita dapat bawah ni. Sebenarnya pengamiran dia macam ni. Du yang ni kita kena buat macam ni. Dv over D dx sama juga dengan Okey, kejap bukan. Ni dx kan, dx kat belakang Okey, ni ialah x kuasa 2 Kita kamikan ni, kita kamikan yang ni Kita dapat B sama juga dengan x kuasa 3 per 3 ha, Macam tu lah, that's the process So kita dapat yang ni So sekarang kita ada yang ni du sama juga dx ni dan yang ni. Okey, so sekarang tengok balik rumus untuk integration by part. Uh, rumus untuk integration by part yang kuning ni. Always use this. Okey, so sekarang kita kena gantikan U dekat tempat U. V dekat tempat V. Yang ni settle. Tak ada masalah. Terus dapat jawapan. Tapi yang dalam ni nanti kita kena selesaikan. Okey, V D U. Tengok balik V kita ialah X kuasa 3 per X. And our D U ni, ni satu per x dx tengok digantikan. Hmm. Penggantian daripada sini ke sini ada masalah tak? Yang ni kita letak u. U kita apa? Ln x. Ha, ni u. Okey, v pula. V kita apa? x kuasa 3 per tiga. Ha, v ialah x kuasa 3 per tiga. Dan dekat situ kameran. Tolak kameran. Kita buat yang sama macam rumus. Kita tak ubah apa-apa. Okey, V here. B ialah X kuasa 3 per 3. Nampak tak kat sini? B ialah X kuasa 3 per 3 yang ni. And our DU here, DU. Ha, yang ni kita kena extra careful. Jangan ambil DX saja, ambil 1 per X semua ni. Ha, yang ini DU. Okay. And bila kita ada soalan macam ni, ini sebenarnya boleh simplify. This will be 2. Then, ini punya equation 1 per tiga. Satu per tiga ni boleh letak keluar. Nampak dia selesaikan. Okay. So kat sini dia simplify X ni akan dapat X kuasa dua per tiga. Lepas tu dekat situ ha, X kuasa dua per tiga ni ialah bila kita integrate dia. Okay bila kita integrate kan dia. Kalau macam ni kalau saya lah saya akan buat satu per tiga. Saya integrate kan X kuasa dua x kat sini kan. Okey, 1 per 3 x kuasa 2 dx. Ini saya tak ubah apa-apa. Saya just keluarkan 1 per 3 ni. So, dia, yang dalam ni dah tak ada per 3. Okey. So, lepas tu kita integrate yang dalam tu. Bila kita integrate yang dalam, dia ialah apa? X kuasa 2 ia ialah X kuasa 3 per 3. Boleh. Dapat yang petak ni. Okey. So, sekarang dekat situ. Yang ini, dia ialah X kuasa tiga Per sembilan Oleh sebab itulah kat sini dapat X kuasa tiga per sembilan Kenapa tolak? Sebab kat luar ni Simbolnya tolak ha. Tambah C Okay so far so good dapat jawapan akhir Yang depan ni tak payah buat apa-apa Sebab tak perlu integrate Just gantikan je UV ni depan ni Ya tak? Yang penting rumus ni Dan penting sekali pilih And pilih dv yang betul. You sentiasa follow the lipid trick. Yang mana datang dulu? So for this case, we know that loan dulu. As So loan as a u. Sebab p power tu dekat bawah lagi. So kita tak boleh pilih dia. So power tu akan jadi dv gitulah. Okay. Clear. Okay, this is uh, kalau kita nantikan contoh integration by part ni pun boleh ada value contohnya atas ni 3, bawah ni 2 contoh eh. Kalau atas ni 3, bawah ni 2, kita kena selesaikan sampai bawah, nanti kat sini kena gantikan balik. Atas ni ada, C dah tak lah. 3, 2, gantikan dia kat tempat X ni 3, Y tu, uh, lepas tu tolak dengan yang ni 2 eh tolak dengan dua. Dah dapat jawapan akhir, gantikan balik. Boleh eh? That's how we solve the, kalau ada A, B ni ada nilai. Kalau dia tak ada nilai, kena dia tak C lah macam ni. Okay. So, this is application of integration. Yang ni application of integration ni kita buat next week lah. Macam mana kita nak selesaikan application. Application ni kalau kita nak cari luas, lepas tu kita nak cari Uh, selain pada luas kita extend one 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 thing kita boleh dapat volume kita boleh dapat isi padu luas tu kita boleh pusingkan dia dekat s value kita boleh dapat isi padu menggunakan rumus integration ha macam tu nanti next week kita belajar dia dua benda ni lah okey so selesai untuk hari ni Is there any question? So kita sekarang dekat slide number Yang last 44 so kita ada sampai 56 So 56 ni saya rasa cukup kot hari ni punya ni Okay Okay tak? Okay kita berhenti sini Okay, uh, Madam hmm. uh, Apa yang tadi masuk final? Uh, dua je kan? Ha -ha, dua je differentiation, integration integration yang integration dia. Ha ah uh -uh, cuma yang integration tu dia ada masuk limit sikit limit yang ada infinity tu yang apa uh, slide nombor 20 kan dekat limit tu yang tu yang penting. Mungkin kalau nak nak pending ke nak letak sebelah kalau ada soalan final pasal infinity infinity tu boleh refer yang limit tu. Okey. Okay. Dua je kita fokus dua je sekarang. So sekarang nanti kan yang uh, the the closest one kita kena tengok quiz lah quiz quiz nanti on differentiation dalam bab differentiation. Besok kita punya tutorial kita habiskan differentiation punya tutorial dulu. Tak habis lagi kan differentiation punya tutorial tu? Tak habis, belum kan? So lepas tu fokus dekat quiz. Lepas tu nanti kita ada assignment. Assignment pun even though you are doing in a group sebab if the assignment tu kita akan masuk dua chapter ni juga. So fokus untuk final nanti. Okay. So, bila kita fokus kat final kat situ, cuba. Kalau even tu kawan kamu yang buat, kamu try juga jawab part kawan kamu tu. So, kalau ada masalah dalam uh, in, dalam assignment tu nanti, boleh tanya juga. Tanya saya, tanya kawan-kawan. Sebab assignment kan in a group and you have uh, the duration to, to to submit kan. Boleh ada masa untuk submit. So, kita boleh bincang. Okay. So, see you next, uh, tomorrow. Tomorrow for tutorial Tutorial kita start 8.30 Kita cuba uh, Habiskan uh, differentiation Dan kalau differentiation dah habis Kita masuk integration punya tutorial eh? Okay nanti saya letak Tutorial dekat dalam Iulang saya rasa saya tak letak lagi material Untuk minggu ni okay. Terima kasih Thank you madam Thank you madam okay. no. ah. Thank you madam Terima kasih. Terima kasih media. Terima kasih Hmm. Jadi Madam cakap pasal assignment Ada apa Madam? ada? assignment dua lagi ada? Ha? Ada assignment satu ada? tu assignment satu ada? satu lagi assignment ada? Ada sesiapa yang ada? markah? sesiapa yang ada? Ada sesiapa yang ada? Ada group. Uh -huh, by group. So kita ada kita ada carry mark tu nanti kan. Ah uh, carry mark kita ada satu quiz, satu assignment. Lepas tu baru final. Oh. okay. Ah uh, okay. uh, so kita dalam 20 mark lagi lah nak kena kumpul before final. Yang assignment yang assignment 2 ni belum keluar lagi. Madam. Uh, soalan belum keluar lagi. Ha ah. cari tadi. Pelik assignment mana tu? Pandu cakap. Ah uh, ah, uh, belum belum. Uh, okey Bila Madam bagi tu? Dalam next week. Sebab kita yes. kalau boleh macam nak habiskan kita punya syllabus so kamu boleh buat exercise sekali. Okay. Eh? Okay. Thank you, Madam. Thank you. Thank you. you. Thank you.